Wow. Tidak dengar? Tidak dengar? Entok ya? Entok ya? Tidak dengar ramah-ramah, serangga. Mau naik kencing ya? Kencing. Nah, iya. Dua dewasa, ah, satu kanak-kanak. Panjang umur berapa? 5 tahun, yang 3 tahun tak kenal kan? 3 tahun tak kenal. Ah. 127. Kak ni? Lipan, sentipit. Tarantula. Ini gigit orang mati ni. Oh, ha, nampak gigi tu. Mana? Tu dia spider web tu dekat. Yang betul-betul spider web dia ada tu. Macam Spider-Man. Tadi Amal ambil gambar. Kita abang nak tengok dah. Kita nak. Oh, besar ya. Lama-lama. Kutu. Oh, fish. Ha. Beli ekor merah. Ya, buat dah mati. Mana? Abang, cahaya. Era, sat. Sat. Eh, orang lalu. Abang. Era. Tu, besar tu hijau. Wow. Jangan kacau dia. Jangan kacau dia terbang. Orang nak tengok dekat-dekat. Tu betul ni. Jangan ambil dekat. Dia lompat ni. Tu. Aira. Eh, comel pula dah. Macam kartun tu. Mai bang. Era. Oh, besar kan? Nah, awak tak akan bagi dia kena. Tengoklah tu. Kalah. Era. Abi, ni kita cari ulat tu. Ha, itu sekadar dia kena. Tu, abang apa nyanyi lagu kepompong tu dia. Nampak.
Jangan, jangan jatuh lantuk tu. Langkas. Oh ni suara pala ni. Abi tengok ada apa. Sudah. Tak nampak apa pun kelabu lah. Haa, okey mana tengok. Sikit. Dia apa? Wow. Sini, sini, sini lo. Oh, bau akar-akar tumbuh-tumbuhan. Di sana. Dak, dak, era, dak. Nampak tak? Turtle. Ikan koi. Koi tak down, awak down. Abang, abang, hey. Kau nak pergi mak? Jangan pergi sana. Ada lagi ke? Pandora Forest. Wow. Wow. Eventually, he grew old and ill. However, he was learned that Zhu's parents had arranged for her to marry a rich merchant. Heartbroken, the young became ill and died. On the day of the marriage, Zhu went to the nursery and buried his old mother. When he did, she threw herself into the hole to forever be with Liang. Hey, mana dia dah? Hey, you done it. There are, however, many species where the eggs will hibernate over winter. And in these cases, the incubation period can last.
lasts for several months. When it is time for the caterpillar to hatch, it will shoot through my shell. Most caterpillars will eat the whole shell and this will be its first meal. After the shell, the caterpillar is going to eat the meat. This is where I story ends. Baju dia menyala. Apa yang nampak lah kat sini. Tekan tangan lah apa betul. Sekejap eh. Tengok betul eh. Kau tekan semua betul ke? Elok entera je kali dah. Kecoh ke tu? Cinerama. Kenapa pegang tangan? Kenapa jangan pegang tangan? Jin lah. Duduk hutan-hutan ni jin. Berat kan? Tak tahu lah. Tipo je. Tak ada klik kan? Sebab tak ada klik. Baik, siapa tu lah? Eh, kau nak lari dia. Eh, banyak air.
Duduk dalam soal anai-anai. Do you wonder what life is like deep in the forest? Discover the invertebrates that live underground, under foliage, and in the streams, only in underground mysteries and under storytales. Giant water bugs also need to breathe air. They stick their abdomens just out of the nest, as long as they can overpower. When the male and female mate, the male wants to make sure he will be the father of the new offspring, since he will be doing all the work and keeping them safe and feeling happy. The male will be able to allow for the male to move the eggs. This will go back and forth until the male's back is covered with eggs. The male alone takes care of her, bringing the eggs above water for air and sending them to the mother. After about 3 weeks, the eggs are ready to hatch. The empty egg pieces will fold off the male's back once the blue and full turtle is covered. Tidak kan nanti. Do you wonder what life is like deep in the forest? Discover the invertebrates that live underground, under foliage, and in the streams. Only the underground streams and the storytellers in their best fortunes. Thank you.
kembang. Ha. Ni bantuan dia. 49. Ha, boleh. Kain tu kain sebuah. Kau pun ada suka lawannya. Ya, dia suka. Kuning itu cantik. Thank you. Kuning itu cantik. Itu signature mascot. Ni orang-orang. Kuninglah kuning yang paling kuning. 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 Okey, boleh kah? Untung. Untung tak ada kuning. Kuning satu. Saya pakai oleh SS ke? Badan dia ada ni lah. Badan tak keluar lagi dah ada badan. Ni mana? Nampak tak? Syok lah, dapat baju. Ha? Dapat baju.